Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walbis Clan. Kerajaan terciduk lagi. Kali ini, usul yang dibawa oleh Menteri Dalam Negeri menggunakan perkara 27.3 peraturan mesyuarat untuk menggantung Datuk Seri Takirah Hassan selama 6 bulan telah ditangguhkan. Pengundiannya tak jadi buat semalam ditangguhkan ke sesi yang depan. Tetapi yang kelakarnya, Menteri Dalam Negeri yang bawa usul ini tetapi ketika perbahasan berkena usul, dia pula tak ada. Hai, Menteri, takkan takut dengan usul sendiri kot? Pergi lepas dekat timbalan kau? Eh, agak-agaklah. Kita intro dulu! La, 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 la. Cerita macam ni, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Semalam telah berlangsung satu perbahasan yang hangat bersempena dengan hari terakhir persidangan parlimen untuk kali ini dan juga of course untuk tahun inilah secara asasnya. Di mana semalam telah berlangsung satu perbahasan berkenaan dengan usul yang telah dibawa oleh Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail untuk menggantung ahli parlimen Kota Baru yang juga merupakan ketua WIP Perikatan Nasional iaitu Datuk Seri Takyuddin Hassan menggunakan perkara 27 3 peraturan-peraturan mesyuarat di mana antara lain benda ini berkaitan dengan apa yang telah didedahkan ditanyakan oleh Datuk Sri Taki berkenaan dengan serbuan APMM ke Masjid Rusila pada bulan Oktober yang lepas. Di mana secara asas je benda ini memang merupakan satu polemik lah sebab Datuk Sri Taki memang ada hak lah untuk bertanya sebab macam mana kita tahu pihak masjid sendiri pun kata mereka tak tahu menahu tentang latihan itu ini dan macam-macam lagi dan of course lah benda ini telah menimbulkan satu perdebatan yang begitu hangat sehinggalah ahli Parlimen Pulai iaitu Suah Kayat telah membawa usul di bawah perkara 36-12 untuk mengheret Datuk Seri Taki ke jawatan kuasa hak dan kebebasan parlimen kerana telah melakukan kenyataan yang orang kata apa sangat mengerikan dewan dan juga memang patut diambil tindakan lah. Tetapi bak kata Datuk Seri Taki seperti yang telah saya laporkan benda itu tak selesai lagi pun. Tagi tak pernah dipanggil pergi ke jawatan kuasa itu pun tak pernah dibawa bicara ke apa-apa ke tengok-tengok Muncul pula satu usul baru, bawah 27-3 oleh Saifuddin Nasution untuk gantung Kota Baru atas sebab dan juga alasan yang sama. Itu yang jadi double jeopardy tu. Maka semalam, tuan-tuan sekalian, telah berlangsung perbahasan yang begitu hangat sampai speaker pun teremosi. Speaker teremosi tuan-tuan, sampai ajak pengacau cuba kat luar. Aduh, hai. Pelik-pelik laku speaker ni kan. Patutnya speaker Dewan ini, dia kena jadi seorang yang tenang. Jadi macam Datuk Ramli Makno. Datuk Ramli kalau jadi speaker pada ketika itu memang insya Allah tenang gila. Tenang, teratur, semua orang akan betul-betul respect. Tapi kalau Joe Ubi Kayu ini jadi speaker Dewan, memang nampak sangat parlimen tak terurus. Ahli-ahli parlimen kerajaan akan ambil kesempatan dan ahli-ahli parlimen pembangkang pula of course akan balas dan Joe pula dia akan jadi hero banding orang lain kat bawah tu. Macam mana kena Joe? Memang dia tak layak langsung lah. Jori Abdul memang langsung tak layak lah jadi speaker Dewan. Tapi tak apalah belakang cerita tu tuan-tuan dan sekalian. -tuan, So, perbahasan ini secara asasnya memang kedua pihak adalah dunia hujah-hujah dia. Di belah pembangkang yang mula-mula sekali bangkit untuk berbahasa tentang perkara ini ialah Ketua Pembangkang Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Dan of course, Datuk Taki pun bangkit jugalah untuk menceritakan tentang kronologi kes dan sebagainya. Lengkaplah dibagi dari A sampai Z. Sampailah pada 30 Oktober, kata Datuk Taki, Menteri kata kita move on. Benda benda dah, kita move on saja. Tengok-tengok, baru-baru ini, dah lepas kata move on, pergi filekan pula usul tersebut. Macam tak boleh move on. So nak move on ke tak nak move on masalahnya kan. Macam pelik tuan-tuan sekalian. Tapi itulah kronologi yang telah dibangkitkan begitu lengkap, begitu komplit. Dan perbahasan itu tu turut disertai oleh YB Beluran dan juga YB Besut yang turut bangkit untuk berikan poin-poin bagi mempertahankan mengapakah Datuk Sitaki tak patut digantung Dewan menggunakan Dewan 7 3 sebaliknya biar saja dia proses pergi ke tingkat 12. Bukan tak ada pun benda tu. sebila dah ada, teruskan dia proses saja tak payah nak buat satu usul baru yang akan jadi double jeopardy. Tetapi di belah kerajaan, yang bangkit ialah YB Pulai, Suhaizan dan juga YB Bangi iaitu Syarizan Johan. Dan kita bajetlah anda kata kalau Syarizan Johan ini bangun, sepatutnya dia ni lebih berkualiti lah kan bahasan je sebab dia lawyer. Even sahabat saya Tan Sri Harun pun menghormati Syarizan ini sebagai seorang lawyer yang bagus. Tapi itulah, bila Syarizan ini bangun dan dia mempertikaikan satu benda yang kelakar, dia kata apa? Dia kata even dalam dewan ini pun dah boleh jalankan fungsi jawatan kuasa dah masalahnya. Dah boleh jalankan fungsi jawatan kuasa, tak payah nak bawa pergi ke jawatan kuasa sebagainya. Boleh bincang kat situ saja. Sedangkan ada prosedurnya. Bila bawa masuk ke jawatan kuasa, kita boleh bagi bukti, kita boleh bawa saksi sebagainya. Sedangkan benda-benda itu tak boleh dibawa masuk ke dewan. Tapi Syazan Johan berpusing-pusing juga kat situ. Padahal apa yang disebut itu tidak tepat sama sekali. Yang ini kereta video yang telah dikongsikan oleh Dr. Raji Jidin ketika berbahas berkenaan dengan apa yang disebutkan oleh Ubangi itu. Tadi saya dengar Bangi ni seorang lawyer saya hormat. Bangi kata tadi seolah-olah semua benda yang boleh dibuat di jawatan kuasa hak dan kebebasan tu boleh buat dalam dewan. Saya nak ingatkan. There is nothing dalam jawatan kuasa yang kita ni ahli-ahli dewan ni tak ada kuasa. Bangi betulkan balik. Di dalam jawatan kuasa hak dan kebebasan ini kita boleh panggil saksi. Boleh tak kita panggil saksi duduk dalam dewan? Tak boleh. Bangi, be fair. Dalam jawatan kos ini, kita boleh tunjuk satu-satu dokumen. Kami boleh teliti satu-satu dokumen. Boleh tak semua orang tengok siap dokumen? Tak boleh. Betulkan balik, Bangi. Sebagai seorang peguam, bangun. Betulkan balik. Okay. Bangi, taik baliklah. Kalau anak jantan, taik balik. Tan Sri, nak puaskan hati dia orang, saya kata, okay, saya terima tak boleh bawa saksi dalam dewan. Terima kasih. Tak payah berbelit Bangi. E. Bangi e sebut apa yang dibuat di Raja Kuasa yang tak boleh dibuat di sini. Kata yes, saya betulkan motive. bahawa tak okay, boleh okay. buat. Raja Tengkuasa boleh panggil saksi, boleh saya tunjuk dokumen. Saya kata tak boleh bawa saksi sini. Mengaku si je lah kalau salah Bangi. E, silakan. Detik satu saja tuan-tuan dan -tuan sekalian. -tuan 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 -tuan. Pada pandangan saya lah kan, Johan ini bolehlah saya katakan macam menghina. Jawatankuasa hak dan kebebasan parlimen itu sendiri sebab bila dia kata tak payah ada jawatankuasa kat situ tak apa kat sini pun ada dia jawatankuasa dah sebab kita jadi hakim kepada rakan-rakan kita sendiri benda tu macam tak betul sebenarnya jawatankuasa itu of course dah terdiri daripada ahli-ahli parlimen tetapi kedua-dua belah blok secara seimbang dan juga dia dia macam mahkamah dalam parlimen faham tak jawatankuasa hak dan kebebasan parlimen ini seolah-olah macam mahkamah dalam parlimen memanglah kita boleh bincang macam ibaratnya kat dewan rakyat tu kita bincang dekat balai polis tetapi nak siasat, nak bicara dan juga nak jatuhkan hukum dalam mahkamah itu sendirilah jadi sebagai seorang lawyer saya rasa Syarizan macam agak tersilap besar dekat situ memang sangat-sangat besar dan memang wajar untuk dia tarik balik pun tapi tengok cara dia tarik balik pun macam dia tarik balik kerana macam dah kantul tak usah cakap apa ah, takpelah aku tarik balik, ialah kan kalau nak bagi berhati padahal dia tahu dia salah masalahnya tapi tak apalah. belakang cerita yang itu tuan-tuan sekalian kalau pulang, dia kelakar Pulai pula dia punya hujah mengapu. Sampai satu tahap dia bagi analogi, konon-kononnya kalau kita ibadat nak pinang anak orang, tapi kita boleh tanya pula dengan bapa dia, eh uh, anak kau tu suci lagi ke, darah lagi ke apa-apa ke. Macam tak ada kena mengena masalah dengan analogi tau. Memang kelakar gila tuan-tuan dan -tuan, -tuan Apa kaitannya isu APMM dengan nak menimap, nak minang anak orang, tapi tanya pula anak orang tu suci lagi ke apa-apa ke. Macam saya tak tahulah, dia punya pemikiran ni kan, alih-alih parlimen kerajaan ini, seolah-olah macam IQ mereka tu sangat-sangat suspek tau. Sebab Allah saya cakap, macam langsung tak boleh berfikir. Dan memandangkan pula orangnya yang telah buat 3612 tu, saya kira macam patutlah dia buat 3612 tu kan. Macam pelik masalahnya. Tapi tak apalah, selepas berbincang, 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 Berbahas berbincang, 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 berbincang sangat hangat sebagainya, Akhirnya, Timbalan Menteri Dalam Negeri iaitu Syamsul Anwar Nasarah telah bangkit membuat pengulungan dan telah mencadangkan bagi pihak kerajaan agar usul untuk menggantung Dr. Taki itu ditangguhkan ke sesi yang depan dan selepas ditanyakan oleh Wabi Bacok ini tangguh usul ke ataupun tangguh nak bagi ke tinggal 12 kata Wabi Syamsul dia kata ini tangguh untuk pengundian sahaja uh, tapi still nak kena bahas lagi benda ni lah mungkin sisi depan buka balik benda ni dan sebagainya ini video tuan-tuan sekalian bagi menghadapi apa juga cabaran keselamatan emeriti Malaysia dan bertanggungjawab untuk menyelamatkan negara ini menjaga rakyat tanpa mengira ideologi politik, pahaman atau sebagainya. Ini komitmen kerajaan dan APMM. Pasti betul. Namun demikian Tuan Seri, kita memahami dan selepas kita dengar hujah daripada semua dan menimbang taruh hujah-hujah yang diberikan yang diutarakan, maka uh, bagi pihak kerajaan saya mohon supaya usul ini ditangguh daripada sesi yang akan datang. Terima kasih. Hidup lengkung, hidup lengkung. Baik, baik. Jangan lagi ada negatif. Sekarang ini ditangguhkan. Dia akan, insya Allah, saya akan dapat apa-apa juga keputusan. Selepas itu sama ada pengundian atau diteruskan teruskan tidak. Tapi isunya ditangguhkan dahulu. Silakan saya usah. DR 42 2025, Round Down Immigration, pindahan 2025. Bacaan kali yang kedua. Terima kasih, Tuan Sidi. Terima kasih, Baginda Dato. Dipersilakan Yang Tangguh sahaja ke tangguh kejata kuasa Yang Ahmad Tansi speaker. Ditangguhkan pengundian. Tangguh saja. Titik. Ditangguhkan pengundian. Terpulang berkerajaan. Tangguh pengundian. Tangguh pengundian. Tuan Pengerusi, bagi pihak uh, kami di sini saya mengucapkan terima kasih banyak kepada pihak kerajaan termasuk Menteri KDN, uh, timbalan uh, Perdana Menteri yang hadir bersama hari ini. Ha, terima kasih ini. TPM, Bagan Dato. Bagan Dato. Bakal Datuk, bakal PM. Bakal PM masa depan. Hidup EPMM. Mari buta sokong bakal Datuk. Terima kasih Lenggong. Yo, thank you speaker. Terima kasih Lenggong, salam hormat. Thank you Zaid. Terima kasih Lenggong, terima kasih Lenggong. Mencorat, belum ditangguhkan eh. Hai. Satu benda yang menarik dekat situ kalau kita nak perhatikan Lepas Jay Syamsul Anwar itu turun dan sebagainya Dah habis gulung kan Tengok-tengok geng-geng pembangkang kata Terima kasih Bagan Datuk Terima kasih Bagan Datuk Sebagainya Saya rasa macam mana Ini kriptik sikit tau Memang sangat-sangat kriptik Seolah-olah macam pembangkang kata Memanglah Bagan Datuk ni problematik Tapi Antara Anwar dengan Bagan Datuk Dengan ZMED kan Better ZMED lah Jadi Perdana Menteri Dia lagi bagus lah Kalau ikutkan Perdana Anwar Macam tu lebih kurang Dan Kalau anda tanya saya pun Memanglah for all his fault Saya rasa Zahid Boleh jadi Perdana Menteri Yang lebih bagus Perdana Anwar Kalau compare tu boss of them lah kan. Bukan nak kata Zahid tu memang sangat bagus tak. Tapi antara Zahid dengan Anwar, saya rasa better Zahid lagi. Sebab Zahid ini dia macam seorang conformer tau. Dia seorang yang macam nak ambil hati semua orang lah saya cerita. Macam Anwar tak. Dia memang agak diktatoris sikit orangnya. Dia macam seorang yang tak bincang, diktatoris. Seorang yang memang keras, seorang yang memang macam cakap tersebut bikin pun juga. Tapi macam Zahid ini, dia conformer. Dia setiap orang tu dia cuba akan nabi hati, dia akan cuba baik, dia akan cuba macam alamak, alamak macam tu lah kan. Dan, mungkin kerana itulah jugalah saya rasa macam Zahid is way better to become a prime minister, to be compared to Anwar lah kalau bukan. Tapi apa-apa pun yang paling penting sekarang ini, usul untuk menggantung Takiuddin telah ditangguhkan. Bukan ditangguhkan pergi ke tingkat 12, tetapi ditangguhkan untuk pengundian buat sementara waktu ini dan mungkin sesi yang akan datang akan dibuka kembali perbahasan berkenaan dengan hal ini. Tetapi sekadar untuk satu kesimpulan, sekali lagi kerajaan telah dimalukan. Sekali lagi, usul yang telah dibawa oleh kerajaan gagal untuk dibawa sehinggalah ke pengundian dan terpaksa ditangguhkan. Ini merupakan satu lagi kemaluan untuk Datuk Sri Anwar Ibrahim. Ya, mungkin hari ini hari Jumaat, kan? Mungkin apa-apa sebab -apa kali gomor itu tak menjadikan nyataan apa -apa ke apa-apa kebelakang cerita lah, kan? Tiga kali Jumaat lah apa semua. Tetapi kalau anda janji saya, apa yang berlaku dekat Dewan Semalam itu pun dah cukup untuk menggentarkan lagi, menggoyahkan lagi kedudukan Anwar Ibrahim. Apatah lagi sekarang ini nampak gayanya, kita macam rasa selesa pula untuk Zahid take over kerajaan menjadi Perdana Menteri berbanding dengan Anwar itu sendiri. Eh, dia macam Anwar. Take a look at your back tau. Sebab ada Zahid dengan berada di belakang anda. Jangan lupa, mungkin MPMP, -MP, Perikatan Nasional sebagainya lebih cenderung untuk menyokong Zahid menjadi Perdana Menteri berbanding dengan anda sendiri. Wow, drama ini hangat tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sangat-sangat hangat. Don't pray, pray.